أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نوير بكتابك أبصارنا واشرح بي صدورنا واستعمل بي أبداننا وأتلق <applause> بي ألسنتنا وقوي بي أجناننا واسرع بي أفهامنا وقوي بي عزامنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واهل العقدة من لساني قولي أما بعدها Uh, so saya akan kongsikan screen macam semanya sebagai presentasi biasa. Uh, dari saya uh, ambil uh, ini uh, tajuk baru ya dipanggilkan isim isyarah ya yang akan kita uh, mulakan apabila kita ada kawan-kawan kita yang lain lah ya kalau kita bertiga je nanti yang lain tu tertinggal pula kena ulang balik so kita pergi ke slide yang sebelumnya <tuh> iaitu uh, contoh-contoh isin domel dalam kalimah fa'il mudhari' ya. So kalau tuan-tuan yang ada di sini telah membuat latihan yang cukup dan juga membuat uh, latihan peribadi sepatutnya bila dia tengok saja kalimah ni dia sudah boleh menerangkan ya. itulah buktinya uh, dia apa? dia kenal ya. Hari ini kita cuba buat uh, latihan tengok ya. Okey. Uh, kita ambil yang uh, yang apa yang senang-senang tu patut dah senang sangat dah kan, ya. Okey kita cuba kalimah yang keempat 1 2 3 4 yasmaunakum ya. Yasmaunakum tu okey kita cuba saudara Audi kita. Uh, terangkan ini daripada Quran ni ya. Ini kalimah Quran ni. Memang ditulis macam tu. Uh, so adakah kita boleh mengenal daripada huruf-huruf yang ada dalam tu tapi cuma Quran dia tak adalah merah merah biru tu tak adalah ya. Okay. Ada ha, okey cuba terangkan apa yang kita kena yasmaunakum. Lepas tu kalau boleh sampai boleh memberi makna kepada kalimah tu. okey cuba. Kita cuba ya. Okay. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kalimah yang uh, diberikan ialah yasmaunakum. Yes, yes ma un ma un Jadi kalau kita lihat pada kalimah ini uh, huruf pertama ialah rupiah. Ya. Yeah. Uh, jadi ya ni uh, kalau dah ikut uh, itu PL uh, dia PL Mubarak dia menandakan kalimah ni PL Mubarak ya tu dipanggil ya apa nama dia ya mudhari'a okay. ah tu nama dia ya mudha mana huruf yang pertama yang mewakili fa'il dalam PL Mubarak kita panggil mudhari'a ya mudhari'a okay. kalau okay. ta ta mudhari'a tu cara nama dia okey okay. okay. Jadi uh, orang pertama tu ia tu uh, mengadakan Tebroid dengan demokrasi sebagai uh, uh Mubarak ah. Yeah, ya, ya dipanggil Ya, ya ah. Ya Mubarak ah. Jadi kalau Rufia ni a uh, si saya kalau, kalau, saya saya tak salah dia menunjukkan a uh, domir uh, dia seorang hua, hua. Ha, domir ha, iaitu dia seorang lelaki. Dia seorang lelaki. lelaki. Tapi kalau kita lihat pada kalimah ni juga di uh, belakang tu ada wawun. Wawun ha. ni ada menunjukkan lebih dari seorang. Ya mana yang mudhari'ah tu bukan seorang tapi ramai. Ramai. Ha. Jadi kalau ada wawun bermaksud mereka lelaki. Lelaki Ya ramai. Jadi ya So mereka lelaki ramai lah pelaku kepada perbuatan ni. Perbuatan. Orang yang melakukan perbuatan tu. Dipanggilkan fa'il ya fa asalnya okay. dipanggil fa'il. Jadi uh, mereka lelaki yang ramai ni ialah pelaku Fa'il panggil dia. Ya. di yeah. uh, asal uh, kata dasar dia sama sami'ah. Ah ya, so uh, perlakuan dia ialah daripada yang komponen yang hitam tu hitam iaitu hitam. daripada tiga huruf akhar mim ain okay. membentuk kalimah sami'ah. Okey. So kepada uh. Jadi kalau aku tu buah pilih yang tu, yeah, yeah, ini dia, dia bentuk uh, dipanggil kata dasar uh, ya. Dia bila dia nak beri makna tu dibentuk dalam bentuk kata dasar basic word. Basic okay. dia panggil basic word dia mengambil bentuk samia. Jadi uh, kata dasarnya ialah samia yang bermaksud mendengar. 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 Jadi uh, dalam konteks ni uh, kita boleh taksikan mereka semua lelaki Uh, sedang mendengar. Sedang mendengar. Dan bila via motorik tu maknanya perbuatan yang sedang berlaku. Kum bila objek dia. Ya. Yeah. Kum ni ah uh, ya uh, apa saya lupa. Kum ah uh, isim domain. Isim domain maf'ul maf dipanggil. Maf'ul. Uh, lawan fa'il ialah maf'ul. Okey. Fa'il pelaku, okay. Fa okay. maf'ul ni yang dilakukan. Okay. Kum ni ah uh, pum, dia menunjukkan uh, uh kumpulan, kumpulan orang dah kumpulan orang kedua kumpulan orang kedua iaitu orang kamu kamu ha, kalau orang ketiga dia ataupun mereka kumpulan orang kedua ialah kamu sama ada seorang ataupun dua orang ataupun ramai ya kalau ramai jadi kamu ramailah ha. kum ni uh, dia daripada antum eh? kan Uh, dia uh, tak antum tu untuk fail. Fail. Uh, okay, kalau nak, nak nak, tanya objek uh, domain ni betul. Domain dia antum. Okay. Uh, tapi kum ialah domain maful kepada antum. Okay. Uh. Kum ialah domain maful kepada antum. Ya. Yeah. Jadi uh, masuk dia ialah mereka laki ramai kamu. Kamu sudah mendengar. Mereka laki ramai. Uh, ha, okay. Uh, okay. okay. Mereka dan ya, mereka ramai, lelaki ramai sedang Kami, mendengar kamu. Kamu semua. kamu semua. Mendengar kamu semua kamu ya, semua. mendengar tak ada kepada ya. Okey, kamu semua okey. Ha. Okay. So bila dia mendengar kepada seseorang yang lain tu, yang seorang lain tu akan menjadi objek dia. Nah, okay. ha. selalunya so, so mereka ni uh, dia awak orang, orang dia buat dia kan mereka. Ha, okay. Ya, ada satu kumpulan Belah ini mereka semua tu okay. dia tengah mendengar Yang kamu semua ni satu kumpulan lain. Okey. Ha. So maknanya uh, mereka uh, soalan saya bercakap okey mereka semua ni sedang mendengar kamu semua. Kamu semua pun ramai juga. Okey. So ada dua kumpulan. Satu kumpulan subjek okay. pelaku Pl yang melakukan perbuatan mendengar tu. Okay. Kemudian satu lagi kumpulan objek yang okay. didengari oleh kumpulan yang pertama. Okey, faham abang. Ah itulah konsep dia. Okay. Okay. So, orang kedua Maksudnya dia dekat ya kita, kan? so seolah-olah saya bercakap dengan orang ni okay. saya nak menceritakan dia orang ni okay. dia orang ni orang ketiga okay. saya, saya bercakap dengan dia lah sebab tu saya panggil dia kom oh, okay. saya nak cerita tentang orang tu saya bukan bercakap dengan dia ha. saya kata uh, kata kelah kumpulan ni siapa uh, lah kata okay. wahai pensyarah-pensyarah sekarang ni mereka semua tengah mendengar okay. kamu semua okey ha macam tu okay. So, maknanya bila kita ada kong tu maknanya kita tengah bercakap dengan orang kedua. Orang kedua okey. Orang orang ketiga kita tak bercakap. Okey. Ah okay. ha, kita menceritakan saja. okey. Ah okey lagi ha. mereka okay, kita cerita mereka, mereka. semua kadang-kadang mungkin -kadang, dia tak ada sini pun. Dia ha. mungkin tempat lain kan. Ah ha, kita dia dengar cerita online kata. Okey. Dia kata okey apa cara sekarang ni mereka tu di Johor Bahru katanya. Ah ha, dia orang tengah dengar kamu cakap ni. Ha, ah macam betul -betul. tu lah yang masuk Dari yas ma ya Maru dah kum tu. Ya. Yeah. Mau oh, Kom Ah. Ha. Okay, Bila kum tu maknanya siapa yang bercakap tu ataupun menceritakan hal tu dia bertutur dengan orang kedua ya. Yeah? Okay. Orang kedua tu tak mesti di ada depan dia. Mungkin dia online juga on the screen kata. Ha, tapi dia address orang tu. Okey. Ha. So, doktor cakap aku lain, kes yang yes, explore lah. Ah, okey. Tapi kan kum ni ialah ramai lebih uh, daripada kebulan yang ramai. Ya, yeah, like, lelaki. lelaki. Ha. So, Kalau kita cakap dengan orang kedua, dia, dia seorang, hantar. Ha. So, dia akan jadi yes, wau nakal kan? Eh. Kalau lelaki. Lelaki. Ah. Ha. Okay. Kalau perempuan seorang? Perempuan ki lah kan? Okay. Ha, jadi kata pensyarah tu perempuan. Okey. So kita cakap dengan dia, apa, Puan Halimah kata. Hmm. Ha. Sekarang ni mereka tengah mendengar kamu. Yes, ma'u naki. Okay, okay. Ha. Ha. Bila kita faham konsep ni, eh, faham. seluruh Quran dia akan guna keadaan yang sama. Betul, Cuma, betul. Uh, cuma mungkin perbuatan je yang betul berbeza betul. kan. Tapi okay. pattern dia tetap sama. Okay, ha. So bila kita baca tu, kita akan dapat rasa lah. Uh -huh. Betul tak? Sebab kita dah faham dan kenal dia. Kita uh -huh. boleh menterjemahkan dalam uh, apa ni, keadaan yang sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan hmm. ha dengan apa dengan perkataan tu okay, okay. kalau tidak dulu kita sembunyi bunyi ke je, betul tak betul lah. ha tajuk tu kita belajar bunyi je tak tahu langsung sebab tu dalam pendidikan di universiti ni uh, bila belajar ni dia ada tiga komponen uh, dipanggilkan hasil pembelajaran yang kita mesti capai kalau tidak uh, tak pas lagi ha uh, ya yeah? dia ada dipanggil kognitif ni baru kefahaman saja kefahaman yang tadi ialah dipanggil efektif. Efektif mana kita boleh menghayati dia sekali. Kita faham dan kita menghayati. Ya, dan kita boleh rasakan apa ya yang, dimaksudkan kepada diri kita. Ha, okay. Itu dipanggilkan efektif. Dan ketiga, kita boleh demonstrate pula kefahaman itu. Ha, itu dipanggil psikomotor. Ha, okay. mana kita demonstrate dalam contoh ini, kita boleh nerangkan, ataupun kita boleh me me apa melakarkan dengan uh, on whiteboard ke itu okay. dipanggilkan psychomotor Ketiga tiga ni kena ada okey kalau tidak tak, tak belajar lagi okey ha okay. biasanya kita dia, biasanya kita akan stop sampai tahap dua je kita buat latihan lepas tu stop kita tak ada Kita explain kepada orang yeah. kan, yes. Jadi, kita tak, <tuh> tak, tak, faham Ha, dia, dia, dia yang ketiga tu tak ada lagi. Psychomotor <tuh> tu maknanya demonstration ke ha. tak, tak ada lagi. Okey. Uh, sebab tu masalah sekarang ni uh, pembelajaran kita di masjid-masjid surau kan dia tak sampai tahap tu. Uh, kebanyakan mendengar je kan. Dia attend dipanggil panggil uh, kuliah ilmu hmm. dengan lepas tu habis. Dia hmm. suruh next ni habis kan. Hmm. So dia tak sampai tahap pendidikan tu. Okay. Uh, sebab tu walaupun banyak tahun kita buat kuliah agama kan dia tak tak berkesan. jadi sepatutnya uh, yang paling baik uh betul pendengar ataupun peserta tu boleh tanya boleh ya yeah, boleh bertanya boleh berlatih kena berlatih sebenarnya dalam lepas tu hmm. apa, apa, ni ustaz ustaz tu kena beri latihan dia hmm, okay. Dah dia ngajar ni lepas okey sekarang ni uh, Haji Abu cuba terangkan apa yang saya ngajar tadi ha, itu kena buat dah okey ha, kalau dia tak buat tu tak boleh nah, ya? dia mendengar ni lebih kurang lebih kurang dia punya pasal-pasal dia macam ni lah kalau kita hanya benda kita dapat 20% je. Okay. Itu pun kalau ingat lepas tu lalunya habis, lupa. Tetapi kalau dia dengar dan dia latih sekali dia akan dapat 80%. Uh -huh. Maknanya kefahaman tu lebih jauh lebih tinggilah. Okay. Dia dengar lepas tu dia sendiri pula menerangkan okay. kan buat datang. dia akan dapat 80% dari segi kefahaman tu. Nah. Okay. Lepas tu ada lagi dua komponen dipanggil efektif tu. Efektif ni ialah dia menghayati pula kefahaman tu. Ya, ha. menjiwai tu dipanggil efektif. Ah, ha. so Quran ni memang kena apa diajarkan peserta kita sampai dia sampai ke tahap tu. Sebab tu uh, kita tak boleh uh, ikut masa. Pelajaran tak boleh had masa tak jadi. Sebab masa ni dia nak ambil modul je kan. Dapat tak dapat belum tentu. Oh. Ha. So, perkara yang saya buat, saya bukan ikut masa. Saya ikut, ilmu. dia capai tak tiga perkara ni. kalau capai, walaupun pues, sikit tak apa. Um... Jangan kita banyak habis modul. Tapi akhirnya, tak sampai kan. Faham, okay. ha, tak faham. tak faham. itu yang banyak berlaku tu. Uh... Hmm. Macam okay, dekat universiti sekolah lah, kadang cikgu atau pesara tu dah habiskan silibus. Dia dah habis silibus je. Tapi dia tak tahu. jadi Yeah. tak yeah. faham <laughs> the only way dia nak uh, uji uh, ujian buat exam lah kan uh, tapi proses tu tak berlaku Betul. proses tak berlaku jadi apa yang buat uh, budak hafal je Betul. dia hafal lepas pada exam tu kalau dia tanya balik dia lupa dah Betul. ha, tu yang malas dia, <laughs> dia uh, bila dia ada affected dia walaupun dah ambil exam tahun lepas pun kalau tanya dia pun ingat lagi Betul. boleh boleh faham sebab dia menghayati uh, Quran kena buat macam tu nah macam ni kalau you dah kenal yasma munakun kan mm -hmm. ah, tak tengok je ke kalimah lain ya ada ah, dah, dah dah kita dah boleh menjiwai itu maknanya kita dah boleh apply dan kita boleh faham dia nah mm -hmm. ah. okey uh, apa tuan Syarhan kita mendengarkah dengar lah Ustaz. Tapi itulah Ustaz kata bila dengar ni 20% ni lah. Ha, yelah. Okay. Kalau boleh nak nak buat ujian <laughs> ni. Nak buat nak latihan boleh? nak nampak sekali lah Ustaz. Ha? Nampak Ambil nampak ya senang. Okay. yang senang. Okey. Yang, yang senang sikit ialah uh, yang apa Yasma'una ni pula. Cuba, cuba terangkan. Yes. Nampak ke? Ya. Tapi masa Yasma driving Una. susah sah kot. Sebelah ayat Nasrif eh? Ha? Ah ya ni. Yang Yasma'una ni. Ya senang sikit lah. Ya. Sebab dia sebenarnya berkaitan dengan Yasma'una kum ni kan ya. Yasma'una kum. Okay. Ha, yasmauna kum, Audi dah terangkan tadi. Lepas tu okay. kita ambil yasmauna saja. Ha, bermaknanya yasmauna ni sama dengan ni tapi dia tak ada objek je. PL Modore, saat yang ni. Ha, okay. Sama dengan cara Audi tadi ya. Ha, menerangkan. tak dapat dah Ustaz. Saya kena ada nota saya tulis dalam Ustaz sebab term-term ni saya tak ingat dah Ustaz. Ya. Yeah. Okey, kita sekarang ni bukan belajar tengok nota ya. Kita nak belajar hmm. mengenal. Jadi kita tengok kalimah tu. Ha, tu kemahiran tu ialah kita tak payah tengok nota. Kita menengok hmm. daripada apa yang ada dalam kalimah tu. Hmm. Ya, sebagai contoh tadi Audi kata uh, dalam kalimah tu ada ya yang pertama tu dipanggilkan ya mudhari'ah Ha yang jadi kita mengenal diri tu kita reti. Ha kalau kita tengok nota, nanti susah ya sebab nota tinggal kat rumah kan. Ha, tinggal dalam bag. So kita nak nota tu dalam kepala kita ya. Kita bila kita mengenal tu maknanya nota ada ada dalam cara kita, kemahiran kita mengenal tu. Okey. Ha so sebagai contoh, kita yasma'u ya. Kita ambil kalimah yasma'una ni. Pertama sekali kita kata uh, dia ada ya bermula dengan ya tu ya mudhari'ah di panih eh? ya mudhari'ah. Uh, ah. uh, eh. ya uh, mungkin yang dikata nak tengok nota tu agaknya mudhari'ah tu agaknya ya tak apa dalam slide tu ada. Tapi kita kena latih sehingga kita tengok saja ya tu kita tahu dia ya mudhari'ah nama dia. Hmm. Eh. Ya so Kalau bila ah. ya mudhari'ah kita tahu lah uh, kalimah ni ialah fi'il mudhari' sebab ia mudhari'ah hanya berlaku kepada PM mudhari'. Ha, sebab okay. tu nama dia ia mudhari'ah tu. Nah, so bila kita kata uh, PM motorik mana perbuatan tu sedang berlaku, ya. Baik. Jadi yang motorik tu apa dia? Pelaku kepada perbuatan tu, ya. Baik. Yang menunjukkan ia tu menunjukkan siapa pelaku tu ialah dia seorang lelaki ya Baik. dia seorang lelaki tetapi dalam kalimah ni ada pula tanda lain iaitu ada waw nun kat hujung ah ha, uh -huh. ya so bermakna yang yamutari ant tadi bukannya seorang saja tetapi ramai disebabkan adanya imbuhan waw nun tadi ah ha, tu cara mengenal iaitu kita tengok kalimah tu sendiri ya bukan kita nak uh, rujuk nota apa dan kita uh -huh. tengok apa yang ada dalam kalimah tu ada yang yang pertama tu kemudian ada waw nun di hujung jadi menunjukkan yang mudhariah tu bukannya seorang ya kalau okay. tak ada waw nun dia seorang tapi apabila ada waw nun dia ada ganda ada, ada ramai jadilah bukan dia dia akan menjadi mereka aa ha, jadilah okay. mereka mereka tu yang melakukan perbuatan yang ditandakan dengan warna hitam si mim ain tu uh, daripada okay kalimah sami'a. Ya, sami'a maknanya hmm. mendengar. Ha, jadi perbuatan ini hmm. ialah mendengar. Siapakah yang mendengar tu ialah mereka tadi. Mereka lelaki yang ramai itu. Ha, dan masa dia ialah sedanglah. Ha, sebab perbuatan Femodori ini ialah sedang. Maknanya mereka sedang mendengar. itulah Yasma'una. Yasma'una. Ha, okay. Okay eh uh, tadi ya semaun tu sama juga tapi dia ada objek dia iaitu kum. Maksudnya mereka semua sedang mendengar kamu. Kum tu ialah kamu okay. kan. Ha uh, je bezanya. Satu ada objek, satu tidak ada objek. Ha uh, tu dia hanya menceritakan yang berlaku je, yang tengah mendengar tu saja. Ha uh, tak ada objek dia ya. Jadi, Syed, cara memang nak mengenal uh, PL Mudorek ini Hanya bergantung pada Ia je ke, Syed? Ia Mudorek yeah. ha, Dia ada empat Salah satunya ialah Ia Oh, ha, salah satunya ha, dia ada Ia ya, dia, uh, Nak ingatnya Empat ni ialah Kita sebut anti ya. <laughs> Kalau ada Hamzah Kotok Okey Ataupun Non Okey Ataupun Ta Ataupun Ia Empat ni je Oh anti. Okey, ha, okey, Itu okay. maknanya itu mudhari'ah lah tu. Mudhari'ah. Ha, kalau ya tadi untuk dia, kalau hamzah qata' untuk aku, kalau untuk kamu, kalau na untuk kami. Dalam ayat yang ada Ustaz tunjuk ni ada tak yang selain daripada ya? Ha, ada yang tas mauna nampak tak? Tas mauna ha. ni ha, kalimah yang sama tapi pelaku dia berbeza. Ta mudhari'ah. Oh yang tadi itulah Hamzah Khattab Lepas tu Ta ha. Ya Hamzah Khattab Nun Ta Ya Nun Ta Ya okay baik Jadi yang ni Ta pula lah Tasma'una ha. Sama juga Dia pun Modoreah je F.M. Modoreh Cuma Sekarang ni pelaku Ialah bukannya dia Tetapi Kamu pula Ta untuk kamu Sebab yang ni pun ada ha. Wa'unun juga Di ujung Bila ada Wa'unun Kamu tu bukan sorak Kamu tu ramai Ramai Haa kalau tak ada waunun dia tasma'u saja bermakna kamu tu seorang. Okey. Ha tu cara mengenal dia. Senang je ya bila kita dah familiar mm. besok apa mm -hmm. kita akan apa ni tahu je tengok saja tanda-tanda dan kalimah tu dah kita boleh boleh menerangkan dan kita tahu apa makna dia. Jadi kalau macam ayat asma'u tu ha itu asma'u tu tahu, maknanya amzaqata tak betul dah. Hamzaqata untuk aku orang. Ha, jadi yang mendengar tu siapa sekarang ni Aku lah hmm. ha, Dan aku tak boleh Ramai ya sebab tu Bila aku tak boleh ada warna belakang dia hmm. Baik ha, Kan ha, Daripada latihan-latihan ni Kita akan dapat ni senang Kita ya Jumpa je satu hmm. kalimah Kita dah boleh kenal ha, Maknanya Maklumat dalam kalimah tu sebenarnya cukup ha, Cuma kita hmm. nak ada uh, Skill saja nak ada kemahiran saja nak me, uh, me, apa mengenangkan tanda-tanda uh, tu -tanda dan menterjemahkan dalam bentuk uh, makna kepada ya kalimat. Okey, okay, uh, yang ada sekarang ni siapa Nur Fadilah ya. Alimatun ah, dah masuk dah okey ya. Okey kita try sekali lagi ya. Rasa dah buat latihan minggu lepas di berdua memang ada ya. Okey, uh, non fadilah dulu ya. Non fadilah. Okey, cuba terangkan balik kalimah ya ribna. Ya ni ya, saya kotakkan supaya nampak. Ya ribna, saya kotakkan yang ni ya. Ha ni. Ha ni. Ya ribna. Ha, kalau ingat lagi lah, sepatutnya bila dah kenal tu dia tak lupa ya. Uh, terangkan apakah tanda-tanda dalam tu dan apakah makna kepada tanda-tanda itu sehinggalah kita boleh memberi uh, makna kepada perkataan doroba makna dia apa pukul kan ingat ya doroba makna daripada doroba dia menjadi kata dasar doriba pukul jadi maknanya ada tiga rakaat doroba dia mesti berkaitan dengan mana dia uh, memukul. Okay. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, uh, perkataan ya robna ini ialah fi'lu mudhari' kerana kehadiran huruf ya ya apa tadi ya mudhari' ah uh, ya mudhari' ah di bahagian nah. permulaan kalimah iaitu ya. menunjukkan atau mewakili um, domer dia seorang lelaki Nah, domain seorang lelaki ialah hua ya. Boleh sebutkan ha, doma hua. tu dia boleh hua bermakna dia seorang dia lelaki. Seorang lelaki iaitu hua. Ya. Ah, ha, lepas tu, di hujung kalimah dia ada ha, tambahan na nun nun baris atas. Nun baris atas itu ha, merujuk kepada objek ia bukan kalau eh, bukan itu pelaku tu menunjukkan pelaku tadi ialah uh, perempuan yang ramai ah kalau ia tak ada non uh, dia uh -huh. seorang lelaki uh -huh. tetapi bila ia ada non beri atas menunjukkan uh -huh. sekarang ni pelaku dia ialah mereka, mereka perempuan ramai perempuan yang ramai ah antuna ah dia kena tengok dua sekali ya nah kalau tak ada tak ada ujung. Okey ya. Ya, ya dia orang seorang lelaki tadi tetapi sekarang ni dia ada dah kena tukar dah dia oh. bukan lagi dia seorang lelaki dah menunjukkan jadi, dia ia, perempuan tapi ramai jadi yang ramai perempuan ha mana dia Mereka perempuan yang ramai yang punah ha. ha dia apa ni uh, betul ha dia dia automatik ada dua dia. dua ha di depan, satu di depan, satu di belakang yang menunjukkan atau mewakili fa'il ataupun pelaku kepada perkataan barabah. Betul. Barabah bermaksud memukul. Jadi ya. kat sini ya uh, ya ni ya ribana uh, bukan rom ya ya ribana ya -rib bermaksud uh, mereka perempuan uh, sedang memukul Ah ha, betul. Itulah. Mereka perempuan sedang memukul. Maknanya perkataan ni dia tak ada objek. Dia tak ceritakan objek dia kan? Haa, dia hanya menceritakan pelaku dengan perbuatannya sahaja. Dan juga masa perbuatannya ialah sedanglah. sedang lah. Sebab bila memotorek tu maknanya sedang memukul. Haa. Tapi okay, kalau tambah kum macam dia, mereka seorang uh, uh, ramai Sen dan Kamu, semua. semua. Kamu semua. Okay. Okay. Ya. Ha, betul. Kata kalau kita masukkan kum, ia ya, rib nakum. Nah ha, ya, jadi kum tu akan ha, menjadi objek yang kena pukul dah. Ha. Okay. Ya, Iaitu uh, ha, kamu semua lelaki. Kamu semua lelaki kena pukul. Yang memukul tu siapa? Mereka perempuan. Ya, mereka perempuan yang ramai. Ha, yang ramai tu sedang memukul kamu apa seorang kamu lelaki kan? Ha. Kamu semua lelaki. Ha, Kamu semua lelaki dipukul oleh mereka semua mereka perempuan. Semua perempuan. Ha, Kan? Ha. <laughs> itu <laughs> yau rib nakum. semua semua tu kita boleh dapat maklumat dalam dengan bila kita dah mai mengenal kalimah tu. Nah, ha, tapi saya semua, semua ni memang saya tahu kena kena latihan ya. Kalau tuan-tuan tak buat latihan saya tahu walaupun saya habis cerita kan banyak apa tak tak boleh. Nah, ha. ketikan-ketikan mereka yang tertumpu tu memukul ramai tu memukul saya, muka aku. Ah. Ha. Jadi saya pula ha, dia, dia dia akan jadi apa? Kita ingat balik dia punya apa ni objek domain aku dulu apa? Ah ha, ni dalam Alif. ya. Ha, dia. Aku ialah ada ya non ya ni ha. so dia akan jadi apa Yang rib ni ha. uh, sorry, yaw rib nani. nani. Ah, yaw rib nani sebab dia non tadi ya. Ha, jadi non tadi kita tambah ni tu. Mana dia. Ha, ni. Tambah ni saja sebagai objek. Kalau aku. Ya, rib nani. Ah, yaw rib nani. Kita semua kumpai ramai dan kita boleh. Baik. Bibi pula. Ya. Yeah. Okey, uh, katakanlah uh, mereka semua perempuan itu memukul uh, mereka lelaki pula. Macam mana agaknya kalimah tu? Yahrib Nahum. Ya. Nahum yeah. Nahum. Ah, okay. Cuba kita tengok uh, apa ni. Uh, objek domain domain sebagai apa? Sebagai objek kepada mereka orang ketiga ialah Hum Ah betul. Ah okay. hum. Jadi Yahrib Nahum. Ya, yeah. ini kerana dia objek. Kalau home bukan objek, kita akan tengok carta sebelum tu iaitu waw alif ziyadah. Ha, kalau dia pelaku, dia waw alif ziyadah home ni. Tetapi kalau dia objek, dia ambil home. Home. Ha, ni. Home. Ha? Like macam dia Ya. Yeah. Itu dia panggil transition dia. Uh, okay, Okey ya. Kita ambil uh, satu contoh lain Puan Halimatun pula ya. Okey. Masih lagi dalam slide yang sama. Okey. Cuba yang bawah sekali. Liak budu. Rasanya kita dah buat latihan ya. Yeah. Uh, ini nak test. Uh, apanya sama ada yang kita dah belajar tu dia menjiwai ke tidak ataupun dia dia ingat masa tu saja <coughs> liak budu ya saya kotakkan dia supaya kita nampak apa yang kita masukkan uh, memang kotak merah yang ni ya uh, liak budu dalam kotak tu Ha, ah, kena on mikrofon ya. Kalau tak, tak dengar. Saya kuatkan mikrofon sikit. Sebenarnya tak berapa mahir lagi ni, Ustaz. Ah, tak apa, kita berlatih. Memang semua orang tak pandai ya. Lini ni ialah, kalau tak silap. Hmm.

Boleh lili nampak ini kan? tak ingat lah. Lili, tak ingat kan? Ataupun uh, kita tak buat ta lagi? Okay. Lam bari bawah tu adalah lam supaya. Oh ya. Yeah. Ingat-ingat. Uh, uh, lam supaya. supaya ya. Bahasa Arab dia lam ta'lil. Ta'lil. Maksudnya uh, uh, kalimah ni belum berlaku. ah uh, So maknanya bila supaya perbuatan ni belum berlaku lah. Ya. Yeah. So, bila belum berlaku, kita akan dapati domain pelaku dia kalau ada jamak dia tak boleh mengambil waw nun. Kalau waw nun tu bermakna perbuatan tu sedang berlaku. Jadi kalau supaya dia tidak boleh mengambil waw nun untuk jamak. Jadi apa apakah mudhari'ah dia ialah ya tu lah. Kan? Ya mudhari'ah ya, bermakna dia seorang lelaki tetapi bila ada waw alih ziyadah, dia bermakna mereka lelaki. mereka lelaki. Boleh? So bermakna sekarang, mudorea, uh, uh, jamak motoriah ada ada berapa? Ada waw nun dengan ada waw alih ziyadah. Kan? Yang tadi, yas ma'u nakum. Uh, jamak motoriah. Yang ini ada ya, um, ya motoriah. Uh, untuk dia lelaki. Ya, mudari'ah. Lepas jam tu, jama' dia boleh jadi dalam dua bentuk. ya, Dua bentuk. Okay? Mm -hmm. Saya kotakkan supaya tuan-tuan nampak. Yang pertama, dia boleh bentuk ya tu, jama' dia wawnun. Wawnun ni menunjukkan uh, masa sedang berlaku. Kalau wa'alizyadah, Um, perbuatan tu maknanya belum berlaku lagi. Jadi sebab apa dia belum berlaku? Sebab ada supaya di sini. Ya. Lam ni tu maknanya dia supaya. Jadi supaya ni perbuatan dia belum berlaku lagi. So maknanya lain-lain tuan-tuan jumpa uh, supaya kita tahu lah perbuatan tu belum baru. Supaya ni apa dia? Macam baru bercadang nak buat. Hmm. Ha. Okay. Uh, jadi dia punya motoriah dia ialah ya bermakna dia kemudian ada wa'lih maknanya mereka. Okey. Ya. Dan apakah perbuatan dia daripada tiga huruf akar ain badal tu. Ain badal tu ibadah kan. Ah apa? abdi, uh, maknanya apa? sembah. Ya, maknanya sembah. Jadi perbuatannya ialah sembah, sembah ataupun menyembah. Ha, jadi pelaku dia siapa? Mereka lelaki. Tetapi dia ada supaya. Jadi bila kita menterjemahkan kalimat tu supaya mereka lelaki mereka menyembah. Mereka menyembah. Ah ha, supaya mereka iaitu mereka lelaki menyembah. menyembah. Di mana kita faham sekarang ni konteks mana perbuatan tu belum berlaku bukannya mereka sedang menyembah tak tak betul ya yeah? yeah. uh, dia ada lam lam yang pertama tu Lam dari bawah tu kepada femozone dipanggil lam ta'lil ya yeah? kalau hendakkan ejaan uh, dia saya eja sekarang ta'in ta lam ya lam ya yeah? kalau saya nak bantukan dengan apa dengan lesi logos uh, mana chrome kita nekrum ya. Keleksi okay, logos ada di sini. Kalau saya ambil keleksi logos ni. Supaya lain kali tuan-tuan bila saya sebut lam ta'lil tu boleh uh, boleh tahu apa ya dalam ijaan. Lam alif mim itu lam. Ta'lil ni lah. Ta ain lam ya lam. Ah, itulah lam ta'lil. Kalau nak bunyikan dengan baris dia akan bunyi lamun ta'lilun lamun ta'lilun. Tapi orang Arab tak cakap macam tu ya. Orang Arab, orang Arab dia cakap sebiji-biji dia wakafkan. Lam ta'lil. So lam ta'lil tu ialah uh, lam supaya. Ya? Melayu kalau kita nak tuliskan Melayu tu mana dia lam kita pun panggil lam juga lah. Supaya. Supaya ialah sim waw pa alif ya. Itu uh, hmm. jawi dia lam supaya. So maknanya tiap-tiap kali kita jumpa lam ta'lil sebelum fi'il mudhari' dia memberi erti supaya. Tak susah kan? Ha yeah? dia sebenarnya dia teknik tu tak susah. Ha hmm. cuma kita tak biasa. Wan kita dah biasa kan. Mana-mana pun -mana kita jumpa kita tahulah Maksudnya, dia dia supaya lah. Lam dari bawah tapi dengan syarat dia mesti ikuti fa'il mudhari. Sebab ada juga lam di bawah bukan mudhari ya. Lam di bawah kalau kata nama dia bukan lam supaya. Hmm. Oh. Ha, itu dia lam kata sendi pula. Ah ha, lain mana. So, yeah. macam mana kita mengenal dia lam lam yang selepas lam tu mudhari Sebab dia bermula dengan ya ni. Ya tu ya mudhari kan. Ha, jadi dia uh, lah tetapi sudah so, supaya itu maksudnya uh, dia belum berlaku ini, belum berlaku Adakah ada kala masuk akan berlaku akan, akan berlaku uh, maknanya dalam konteks itu dia akan berlaku okay. tapi tak semestinya orang buatlah ah uh, okay. cuma katalah kita kata supaya mereka menyembah kan okay. uh, belum berlaku lagi okay. tapi mungkin dia tak sembah pun okey ah uh, tapi dalam konteks dia lah so diharapkan dia berlaku, menyembah okay. uh, supaya dia menyembah macam tu ha uh, okay. maknanya katalah Ha, kita dah sediakan masjid kan ya. Ha jadi supaya mereka ni datang ke masjid tu sembahyang oh. untuk sembah Allah. Ha, ada juga yang tak datang kan. Ha tapi pada masa tu perbuatan tu belum berlaku. Ha so dia tidak boleh wawnon. Well ha so dengan tanda wawnon well saja nanti tuan-tuan akan boleh belajar perbuatan tu sudah berlaku. Okay. Kalau wow alih ziyadah maknanya masih jamak juga tapi belum berlaku. Ha Simple je kan? Taklah susah kan ya? Tapi ialah sebab kita tak belajar kan ya? Lebih lebih senang pada matematik ya? Matematik kadang lah susah juga. Ya? matematik kalau kita masuk algebra tu kan? lepas tu ada pula square root semua tu lagi susah. Ya ni senang je. Okey, okey tanya lagi. Ha. So dia dalam tu dia kalau depan orang semua bayar. Supaya so, dia menandakan Belum berlaku lah Belum berlaku Supaya, supaya. Maknanya dia supaya Mesti belum berlaku Maksudnya bukan setakat Ya Kalau huruf muda yang lain Macam Sama juga Katalah kita tukar kata Ya kepada ta Jadi ia akan jadi apa Supaya Kamu semua menyembah Ta untuk kan Sebab ia ya tu boleh tukar empat Aku Dia untuk Ya untuk dia Ta untuk kamu Na untuk kami Hmm. Okay. Lepas tu Hamzah kotak untuk aku. Okay. Ha, tapi bila Hamzah kotak, dia tak bolehlah jamak. Dia jadi li'ak budu. Okay. Li'ak budu maknanya supaya aku sembah. Okay. Ah ha, belum belum buat lagi. Tapi dia tak ada wak dia sebab apa? Aku tak boleh ramai. Kalau nak budu saja Supaya... Okay. Nak budu pun special ya. Nak budu ni sepatutnya dia boleh ada tambahan tapi dalam arab dia tak boleh tambah je dia macam aku juga. Oh, okay. Jadi kalau ramai kami pun dia dia nak nak na, tapi tak ada waun wa, wa oh. Jadi linak budu tak ada wa alizadah. Okay. Tapi maknanya dia masih lagi belum berlaku. Betul. Belum berlaku. Belum berlaku. Ha. Ah. Start nak ya. recap balik betul-betul uh, faham lah sebab saya ah, okay. masih kurang mahir yang dekat Yadrib Nakum tu. Yadrib Nakum, okey. Nanti ya, saya nak si dapatkan, tak... nak kuatkan sikit saya punya uh, apa ni, speaker tadi. Macam perlahan sangat pula. Hmm. Ah, okey, Yadrib apa dia? Kalau saya salah, betul kan? Ya, derit nakum. Ya tu ialah Eh, uh, Apa nama Sini. domain bagi buah lelaki kan, Ustaz? Eh, dia lelaki. Oh, okay, si. Dia thank you. dia connect ke BenQ. Betul uh -huh. lah kita ajar volume dia tak ada. Pakai okay, laptop dulu. Ah, pakai laptop pun boleh. Sikit biasa ni. Ya. Cuba jaga volume Test, test. Uh, testing. Test. Dengar. Kuat. Ah kuat sikit dah. Huh? Kuat testing testing ni apa tu so, dia tak keluar dekat eh betul ke dah tinggi sikit ha cuba uh, testing boleh mata cuba testing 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 1 2 3 baru kuat sikit ya okey ah sekali lagi apa yeah. dia Okey, uh, no. ya drip nakum. Ya. Yeah. Uh, ya drip nakum ya tu uh, domain huwa lelaki. Kalau tak ada na dia huwa lelaki ya. Ah huwa lelaki. Jadi a ha. uh, na tu ya drip nakum na itu uh, untuk perempuan ramai. Untuk perempuan. Uh, nah, untuk jadi mana ia tu perempuan. bukannya bukannya lelaki Bukan dah. Lelaki dah. Okey. Okay. Jadi dia, dia, nakum dia, dia, dah sekali, nakum, jadi, uh, dia perempuan, ramai. yang ha. ramai. Ya. Yeah. Uh, kum tu ialah uh, objek kepada uh, Doriba ya. Objek kepada perbuatan kena pukul dah. Siapa yang kena pukul tu ialah kum tu lah. Kum uh, antum eh. Antum Aku uh, kum ialah uh, antum. Dia, uh, domain antum. Uh, domain objek. Kamu antum. lelaki ramai. Ya. Kamu lelaki ramai. Jadi uh, dia mereka. perempuan mereka. mereka, mereka perempuan uh, ramai. Ya. Yeah. Sedang memukul uh, dia kamu. Kamu Anpun. lelaki ramai. Ha, kamu lelaki ramai. Ramai. Okay. Slow sikit nak nak kena Ah ha, betul. Betul pun alfa zone ustaz. dia nak kena sinkronise kita ya. ha, ha. dia lambat sikit betul. Okay. tapi sekurang-kurangnya apa ni kita dah boleh mengenal ya masukkan satu kalau ganti macam mana dan sebagainya. Tapi lama-lama besok dia dah biasa, dia cepatlah. Permulaan memang macam orang baru belajar naik apa, belajar naik basikal dulu kan, slow je mula kan. Ha, tapi bila dia dah cekap tu, ah ha, ya Cepat saja. Okey, tadi ada soalan kedua apa ni, Audi kata objek dia bukan kamu semua lelaki tapi aku. Mereka semua perempuan tu mengukul aku. Apa dia? Ingat tak? Semua perempuan memukul aku. Ha. Viet ni. Uh, and not ada non tu jangan jangan buang na tu ada ya ya ribna tu masih ada ya ribna ni ah ya ribna ha, ah, betul lah ha. Ah. betul ah ha, itulah jadi ni tu objek dia iaitu aku kalau aku sekat, objek sekat. diambil dia ambil non sekat, yav, sekat, ya ha. Ah. betul lah ya ribna ni. ah ha, betul Yap riba nani. Maknanya mereka perempuan sedang pukul aku. Aku ni kena dipukul oleh okay? uh, mereka perempuan. Maknanya uh, uh, macam contohnya saya tengah cerita lah. Ya? Yeah? Cerita dulu uh, perempuan tu sedang memukul aku. Ha, macam tu. Boleh? Ya. Ah, okay. Uh, so, okay. Cuba sekali lagi liak budu tadi. Okay, liak budu. Li itu adalah uh, li ta'lil. Lam ta'lil. Lam ta'lil. di mana membawa maksud li itu ialah supaya. Okay, betul. Dan kata dasar uh, untuk liak budu ni adalah abadah. Iaitu sembah. Betul. Uh, kalimah ni Ialah kalimah uh, Fi'il mudhari' Kerana uh, Dia ada Ya uh, Fa'il uh, Fa'il atau pelakunya Ya tu di Selepas pada li tu Supaya dia Sebut, ya, sebut dia apa Ya mudhari'ah Ya mudhari'ah ha. uh, Dan ya mudhari'ah ni uh, Pula di hujung kalimah tu Ada waw Alif ziyadah Merujuk kepada Jama' lah Ya uh, Ramai Jadi Uh, supaya mereka lelaki menyembah. Nah ha, betul. Supaya mereka lelaki lelaki menyembah. Apa akan menyembah eh. Supaya tak payahkan. Bila oh, supaya, supaya tu? Okay. Supaya tu memang supaya maknanya. Supaya mereka katakanlah. lelaki. menyembah ha. So dia tak guna akan tapi dia guna supaya. Ya. Yeah. Uh, supaya ni biasanya dia boleh guna dalam tiga cara ya. Kadang-kadang digunakan supaya kadang-kadang digunakan untuk ataupun kadang-kadang digunakan agar. Jadi kalau kita beri makna dia supaya mereka menyembah boleh untuk mereka menyembah pun boleh agar mereka menyembah pun boleh juga. Ha, tapi untuk tu jarang ya. Jarang sebab biasanya untuk dia akan gunakan kalimah lain bukannya li. Tak untuk dia akan gunakan an ya yang ada contoh 2 3 dalam tu. Al-Amzafah dengan non tu, Itu biasa juga gunakan untuk. Jadi untuk pun maknanya perbuatan tu tidak berlaku lagi. Ha, dia akan berlaku. ya, Tapi dalam bentuk untuk. Okey, uh, kita balik pada okey balik pada Audi lah ya. Uh, okey, cuba yang akhir sekali. An nak Buddha Ah, ha. yani, ni. Ya. Mana dia? Kali, -kali kotakkan dia. Kita clearkan ini dulu. Kita ambil kotak. Yang akhir sekali, kiri bawah. Ha. Anak Buddha. Anak Buddha. Ah, an tu mana dia untuk ya? Ah, ha. macam Li tadi supaya an mana dia untuk. Ya, ya line itu ya pada uh, awal kalimah itu Lain itu bermaksud untuk okay, uh, seterusnya kita tengok nun uh, nun itu adalah nun mutawalliah yeah. ya uh, yang bermaksud uh, kami kami dan punya domain ya dia, dia, meantime, yeah. ya kedasan dekat uh, kedasan dia adalah abada iaitu uh, sembah sembah okey jadi uh, dan nak budak untuk kami sembah. Sembah. Kita okay, tengok ya. Apabila perbuatan untuk, kalau dia tak ada tambahan di ujung, tambahan jama' dia akan mengambil bari atas. Dal tu. Ha, ya? Ha, dal kena ambil bari atas, tak boleh ambil bari depan. Hmm. Kalau bari depan tu untuk perbuatan yang sedang berlaku. Nampak dah bari atas tak? Ni. Ha, saya erokan ni ya. Mana erok? ani uh, pun mengambil pada atas atau uh, untuk perbuatan yang belum berlaku belum berlaku maksudnya belum berlaku belum berlaku yes sebab ada untuk tu untuk. mana belum berlaku lagi yeah. dia tak boleh anak buduh tak boleh Sebab anak buduh adalah untuk sedang berlaku. sedang berlaku kalau nak nak guna nak buduh dia tak boleh ada an yeah. jadi kalau nak buduh maknanya kami sedang sembah yeah. jadi kalau untuk dia tak boleh nak buduh dia kena an nak buda kalau please, kalau please and nak betul salah lagi ni. Salah, salah. Ah, ha, grammar dia salah. Ha, ya yang mana kita sebelum tu dah buat sini nampak? Ayub uh, tribar ni untuk dia memukul. Ah, uh, jadi untuk kebar tu kena ngambil benda atas, tak boleh ngambil benda depan. Ah, uh, sebagaimana tadi kita katakan, ah uh, bila jamak kalau sedang kena guna wanon tapi kalau uh, jamak uh, akan ambil waw alizadah dibezakan. Sebab hmm. uh, mana kalau jamak dibezakan waw nun dengan waw ziyadah. Tetapi kalau singular yang tak ada imbuhan belakang dia bezakan dengan baris. Baris yang akhir. Uh, jadi kalau sedang sedang berlaku ya apa ni dia akan jadi apa ada tak kalimah sini tak ada nak budu. ya uh, dia akan kalau yang yang drebar ni dia jadi apa? Iyab ribu. Nampak ni? Ha, ni sedang lah tu. Jadi mana iyab ribu ialah dia sedang memukul. Sebab tak ada an. Beputu, sedang berlaku lah. Ha, ya, ya. tu perbuatan maknanya dia sedang berlaku. Ha, sedang memukul. Dia tu singular sebab tak ada wawnun ujung. Kalau dia nak jadikan jamak, dia mesti tambah wawnun. Tak boleh wawalizidah ada ni dia ada adeli li. Ah, ya. ha. liau ribu uh, jamak boleh ha. Okay okey ya ha. sekarang ni kita fokus kepada enam buddha yang audi tengah apa tengah kongsikan tadi ya kita padankan yang lain dulu ha. cuba kita ubah ya enam buddha ni supaya kita uh, mahir ya berbagai-bagai Tomir sama ada pelaku ataupun objek. Okey ya. Uh, katalah ayat tu jadi uh, untuk kami sembah Allah. Ha, uh, ya? Yeah? Katalah ayat tu untuk kami sembah Allah. Sekarang ni anak budal ialah untuk kami sembah saja. Okey ya. Uh, ayat tu Allah jadi objek. Ha, uh, Okey ya. So agaknya macam manakah uh, di manakah Allah tu diletak? Allah ialah dia dua. Jadi anak budahu. Anak budahu. Ha, ah, betul. Eh, maknanya uh, hu tu ialah Allah. Uh, jadi hu tu akan dia sambung lepas dal tu. Boleh dapat tak? Dia yang bulat lah. Ha bulat. Okey, saya uh, sekarang ni saya bantukan dengan Lexi Logos ya. So tuan, -tuan nampak semua. Uh, kita nak mengatakan sekarang ni uh, apa? Uh, sub, uh, untuk kami sembah Allah ya. Dia untuk ialah an uh, Berat atas dengan non tadi. Lepas tu nak Buddha non berat atas bila non dengan non bertemu, dia kena tajdidkan ya. Sebab dia membesabikkan tajwid idorong ma'al gunah. Ya. so, an non bari atas, ain sukun. Lepas ba bari depan. Dal bari atas sebab dia belum berlaku. Tak boleh bari depan sebab ada an. Jadi, Allah tu, dia ada dua cara ya. Kalau kita nak menyebut Allah sebagai kalimah Allah, kita kena asingkan dia. So mana kita letakkan Allah di dalam lepas itu. Ha, kita akan tulis macam ni. Allah tapi dengan syarat apa? Ingat tak kita dah belajar dulu and rock kepada objek dia mesti mengambil baris atas. Ha tu kena baris atas. Okay saya besarkan nampak tak? Ha tu dia. Anak okay. budallah. Sebab apa? Allah ni kena sembah kan? Dia objek. Kalau objek objek isim dulu kita dah belajar dalam apa modul pertama tu dia mesti mengambil baris atas. Ini ha tu. Kalau objek kita tunjukkan kita kita Ya, ini objek kita nak tunjukkan objek bukannya kata gantian, bukan kata ganti nama. Ah okay. ha, maknanya untuk aku sembah Allah. Ha, ya. So perkataan Allah tu kita masukkan dia kena asing. Okay. Tetapi kalau Allah tu kita nak jadikan domain sebagai ganti nama, Uh, dia kita tukar kat dia dan kita kena sambung dengan nak budu nak buda tu. Jadi kita tukarkan Allah tu kepada hu ya. Yeah? hu uh, baris depan lepas tu kita kena attachkan ke dengan uh, uh kalimah tadi. Kalau domain dia kena lekatkan. Kalau dia bukan domain dia asing. Nah, itu semua kaedahlah tu ya. Yeah. Tetapi, eh, tengok sini. Hu, dia tak ada Ha. Walaupun dia objek. Sepatutnya, kita tadi, Hu, uh, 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 Allah Hu, dia uh, bari atas kan? Tetapi, untuk domain, tak boleh. Sebab domain ni dipanggil, mabni dia tak berubah. Dia tak ada bari atas. Dia, kalau maknanya, kalau objek pun, dia tetap bari depan. Jadi, kalimah dia akan jadi anak buddha Hu. Bukannya anak buddha Ha. Ah ha, ya, dia Arab ni dia dipanggil apa? Dia fleksibel ya. Dia versatile. Ya, kadang-kadang dia berubah-ubah tapi kalau kita faham tak ada masalah. Dia ya, kalau ikut biasa ke normal, dia akan Kalau perkataan biasa dia akan berubah. Ya. Tapi kalau domain dia tak berubah. Okay. Ha, dia apa-apa yang kalau home tu tetap home je. Walaupun dia jadi masuk ke jadi marfum orang kan, ha, dia home juga macam tu. Dia tak berubah. Dia panggilkan mabni. Kalimah yang mabni. Mabni maknanya tulisan tak berubah. Hmm. Si hu ni kata, kata ganti nama. Kata ganti nama. So bila kata ganti nama dia tak boleh berubah. Dia tetap hu je ijad dia. Walaupun dia objek. Kalau dia subjek dia hu dia objek dia pun hu juga. Kalau maknanya kita tulis anak buddha tu salah lah. Hmm. Ha, salah. Dari segi nama dia salah. Okay. Ha. Begitu juga Allah tadi. Kalau kita sebut Allah, kita baris depan salah. Ya, ha, itu salah Allah pula. Kalau dia berasingan Allah. kita sikit dulu. Lam tu dan lam kedua ialah bertajdi. Baris atas. Lepas tu kita ambil kata kalau macam tu ya. Nah ini salah. Sebab Allah tu boleh tukar baris. Ha tu boleh tukar baris. Bila dia boleh tukar bari, dia mesti mengambil bari atas sebagai objek. Jadi, kalau kita tulis macam ni, uh, mana apa? Allah pula yang menyembah. Dia jadi fa'in pula. Oh, dia jadi pelaku, dia bagi depan. Kalau dia bagi depan, dia jadi apa? fa'in. Dia jadi pelaku. Dia bukan objek lah ni. Dia bukan objek lah. Jadi, takut-takut mana ni, Allah sembah kami pula. Ha, itu tu hmm. lama maknanya uh, satu disebabkan oleh satu huruf dia menukar makna jadi syirik pula kan. Okay. Nah, baris-baris salah sebab itu. baris yang salah saja. Hmm. Ha sebab tu kita kena belajar mengenal tu. Ha ya. Yeah. So yang betulnya ialah ha lah sebab dia objek Allah yang kena sembah. So dia kena mengambil baris atas. Hmm. Betul Kami sembah Allah. So kalau bila ada Allahu saja dia akan jadi fa'il terus. Maknanya untuk Allah menyembah. Allah pula yang menyembah pula kan ya. Okey, boleh boleh faham tak? Uh, dua tiga contoh yang kita buat ni ya. Dia sikit tapi dia power orang kata ya. Uh, bila kita mengenal. Betul ni maksud hu tu apa ya Said Okey, hu tadi ialah kita nak tukarkan kita tak sebut Allah, kita sebut nya. Oh, ah yeah. ha, jadi Allah tu kita sebut sebagainya lah. apa ni pronoun. So kita gantikan Allah tu dengan hu. Ah ha, kita ambil hu ni tapi hu ni dia tidak mengambil baris atas. Ha, kalau Allah ah ha, tapi hu saja dia kena ambil baris depan ya. Jadi hu tu dia tak asing. Dia kena attachkan lekat macam tu. Ah ha, jadilah Anak budahu. Ah ha, untuk kami sembahnya. Ah, ha, oh. tu Allah. Dan dia adalah objek kita. Kalau kita masih ingat lagi, kita belajar dalam objek dulu. Uh, uh dia punya erok, boleh ingat tak? Objek apa erok dia? Tapi dia tak ada pakai ha besar tu kan. Macam kita kan di dalam ayat biasa kan, nya tu kan dia tunjukkan tu adalah Tuhan. Nya yang besar kan? And no. Uh, apa yang besar? Huruf. Oh, tak ada. Ha, Jawi tak ada. Ha, Jawi tak ada, kecil-besar. Ha, Jawi sama saja. Ha, kalau Rumi, ya. Ha, rumi, N besar. Ha, itu Rumi boleh. Tapi Jawi tak ada. Jawi dia standard. Ya. Okey, ya. Lihat di sini. Saya nak uh, menerangkan, ya. Uh, bila ini hanya usul, uh, dalam empat tadi, Hamzah Kotak, Non, Taya, Had untuk sorry ya ni bukannya sukun ya sepatutnya apa tajdid kita sebab idah mawana tadi tajdid silap button okey ya yeah. okey bila na kami na ni dia kalau dia seorang dia tetap tidak ada uh, uh, tambahan lah ya sebab seorang kami seorang kami boleh jadi dua orang juga juga tak ada tambahan apa-apa lepas dia kalau ramai pun tak ada juga untuk kami saja untuk untuk non. Yang boleh ada wang non dengan awal alih ziyadah ha, tu apa untuk ta dengan ya saja. Ha. Untuk aku memang tak adalah sebab aku memang seorang ya. cuma ha. So maknanya kata kalau ayat tu nak mengatakan untuk kami ramai menyembah Allah tadi kita tidak boleh letak uh, waw alih ziyadah. Ya? Kalau kita letak waw alih ziyadah lepas tu macam tu alih ziyadah sebab kita kata kita ramai ada tambahan tu ani salah tak ada ah ha, tak ada ya so arah dia untuk kami dia tak tambah yang imbuhan tu walaupun jamak dia akan hanya menulis macam tu saja anak budahu juga untuk kami tu lebih lebih, lebih, lebih dua orang dia tetap sama tetap sama ah ha. sama ada seorang dua orang ataupun ramai pun tetap macam tu juga dia akan berakhir dengan huruf dal dari atas. Okay, okay depannya, depannya, depan pun sama dengan depan ha? okay ya. Yeah. So apa berlaku kalau kita tahu li? Siapa boleh jawab? Kalau kita tukarkan ani uh, untuk kepada supaya. Siapa nak cuba try? Kalimah dia menjadi apa? Lina bu. Ah, okay, ya. Yeah, betul. Jawapan ni ialah, uh, tengok dalam slide tadi, apa bezaan dengan Li? Dia Ha, tengok ya, yeah. uh, mana dia. Uh, ni, okay. Kalau Li, dia bercantum ya. Yeah. Uh, Li dia bercantum dengan motor A. Ya. Yeah. Tapi An dia akan sentiasa asing. Uh, An dia tak dia tak bergabung. Ya, yeah. so bagaimana kalau kita nak tukarkan dengan Li tadi, dia Lam ni kena buangkan An ni, kemudian letak Li, lepas tu kena cantumkan dia. Okay, nanti ke di belakang pula. Okay, yang ni lah. Li, Lam. Lam dari bawah. Ini oh, li. So uh, gantikan lam tu dengan li. So dia akan jadi lina budahu. Supaya kami sembahnya. Ya. Yeah. Ha, uh, nya tu Allah lah. Okey. Uh, katalah kalimah tu ialah supaya kami sembah kamu semua lelaki. Lina budakum. Ah ha, betul, lina budakum. Senang je, tambah saja kum tu objek menggantikan u Gantikan u tu dengan kum. Kah baris depan dengan mim. Mim yang sukun. Ah ha, jadilah Lina Budakum Okay. Uh, katakanlah untuk kami ramai. ya, Untuk kami ramai, sembah kamu semua. Sama lah tu. Lina Budakum Lina budakum. Sama juga. Maknanya dia tak ada tambahan wow. ya. dia untuk kami oh, seorang oh. ataupun dua orang ataupun ramai dia tidak ada tambahan oh, okay, di belakangnya dia tetap lina buddha boleh okey ya eh? Okey, cuba cuba uh, uh, buat okay, satu okay. kalimah dalam Al-Quran ada. Nanti saya akan tunjuk ya. Yeah. Allah kata supaya kami mengetahui. Ha, cuba te cuba uh, teka. Apakah agak alamat, alamat uh, apa? kalimah dia? Supaya kami mengetahui. Mengetahui ini tiga huraka dia. Uh, Ain laminya menjadi kalimah alimah. Ha, itu mengetahui. Supaya kami mengetahui. Apakah agaknya kalimah dia? Saya tulis ke bawah ni. Lina, Lina. Ha. Lina lima. Cuba ija kan? Saya ija kan, okay? Ha, cuba ija kan? Saya akan tulis sini. Lam. Lam nun. Lam apa? baris apa? Lam bawah. Okay. Nun. Okay. Nun baris atas. Nun atas ya, lepas tu? Ain. Ain. Sukun. Sukun, okey betul. Lam. Okey. Baris bawah. Baris bawah ya. Mim. Okey, lepas tu mim. Mim. Ma. Baris atas. Baris atas ya, okey. So kalimah ni ialah lina la lina lima ya. Okey, ya. sikit je silap dia. Iaitu uh, lam tu baris atas. Oh, lina lama. Ah, uh, lina lama. Dia bukan lina lima. Uh, lam dia adalah lam baris atas ya. so, lam baris atas bawah ni nanti kita akan belajar ada satu tajuk dinamakan rumah kalimah ya. Maknanya untuk kalimah mengetahui ni Uh, dalam mudhari dia tidak mengambil baris bawah dia mengambil baris Terus atas itu uh, kalau tak ada li dia akan jadi apa Nak lamu lamu uh, nak lamu ya uh, kalau dia jadi ya lamu uh, lam tu baris atas bukannya baris bawah uh, itu je ya so itu je okey kita mana kita tukarkan lam tu kepada baris atas Mana baris atas di sini. Uh, tu. Jadilah lina lama. Okey. Uh, saya tunjukkan dalam Quran ya. uh, dalam surah Al-Kahfi itu Allah apa ada mengatakan dia nak supaya dia mengetahui. Okey Al-Kahfi ayat uh, surah ke-18 di dalam ayat yang ke uh, 12 ni ya. Tengok sini ada kalimah lina lama. Ha, so maknanya lain kali bila baca kafir sekarang hmm. Dia tak tahulah benda lina lama hmm. Supaya, Iaitu supaya kami, kami mengetahui. Kan? Nah hmm. ha, ya? Ha, kalau kita Quran ni kita tekan je di situ ya. Ha, so dia akan Kerana kami itu cara dia menyusun mana lah ya. Tapi maksud dia tu ialah supaya lah tu ya dia kerana ni dia supaya tu ditukar pada kerana nak menunjukkan sebab perbuatan berlakunya tu kerana kami hendak mengetahui ya asalnya ialah supaya, supaya kami mengetahui so kalau kita mengenal ni ya bila kita baca ayat tu ya jadi kita tahulah apa ayat tu orang kata summa ba'asnahum lin'alma ayyun hisbani aqsalima labisu amada ya kalau kita faham tiap-tiap kalimah nanti kita boleh sebenarnya menterjemahkan dia ya dan dalam, dalam ni sebenarnya Allah nak mengatakan apa summa summa ni maknanya apa kemudian ba'asnahum ah tengok okey cuba ni ya tuan-tuan ah, ini masih lagi dalam konteks apa yang kita belajar sekarang ni iaitu uh, fa'il ada pelaku ada objek dia Okay, ba'asa bi aisa ni makna dia apa? Membangunkan, menghidupkan, membangkitkan. Ha, jadi makna ini cerita apa? Cerita ah sahabat kafir eh. Ha, ingat tak apa ya. Ah sahabat kafir tu mula dia kena tidur kan? Allah tidur lepas tu Allah bangunkan mula Ha tu maksud dia. Kemudian kami bangunkan mereka. Itu okay. maksud dia. Okey, ah ya? uh, no cuba terangkan ni. Dengan sama je dengan konteks yang kita buat latihan tu. Ba'as nahum saya apa? Saya tekan sini supaya kita fokus pada ni. Ba'as nahum tu. Ba'as nahum tu uh, daripada perkataan ba'asa iaitu bangunkan. Ah okey. Nah, na di belakang tu ialah na mewakili Bomer kami nahnu. Ah ha, betul. Dan whom itu adalah objeknya iaitu mereka ramai. Ah ha, apa domain dia? Domain dia whom juga ya. Whom juga. Whom juga. Jadi ayat dia perkataan ni bermaksud kami bangun kami tu bermaksud Allah lah. Kami betul. bangunkan mereka semua. Ah ha, nampak dia di sini kami seorang ya, seorang je bukan kami ramai. Sebab Allah tu seorang. So daripada tu kami dalam Quran dia boleh jadi seorang boleh jadi dua orang boleh jadi ramai. Ha, itu kami ya dalam al-Quran. Ha ya. So kami telah bangunkan mereka. So bila ba'asa bergabung dengan nafa'il satu akan disukunkan ha, dia kena sukunkan ya itu syarat dia dalam apa slide yang kita belajar dulu ya apabila na fa'il huruf sebelumnya mesti disukunkan kalau na, nahnu yang jadi berlaku dalam bentuk fa'il madi ya okey tengok sini macam mana kita nak mengenal dia fa'il madi ha, cuba tengokkan no padilah uh, saya tadi saya, sebab saya tengok tak ada huruf dhari'ah dekat depan. Ah ha, betul. Ya, macam mana kita nak membezakan motorik dengan dengan madi ialah madi pelaku betul. di belakang. Dia tak ada pelaku di depan. Ha, kalau motorik dia di depan. Sebelum kata kerja, kalau madi dia sebelum, selepas kata kerja. Ha, jadi ayat ni ya kalau kita boleh menterjemah apa maksudnya Kemudian kami bangunkan mereka supaya kami mengetahui ayyul khisbai ya kumpulan yang mana. Ayu tu bentuk soalan. Yang mana? Khisbai ni ada dua kumpulan, ya. Kumpulan aqsa lima labisu amada yang tepat, ya. bagi uh, mengetahui labisu tu maknanya selama mana mereka, uh, apa ni, ashabul kafi tu duduk di dalam gua tu. Ah, Mada ni uh, panjangnya. Ha, ya? Jadi, uh, maknanya bila Allah hidupkan tu, jadi ada orang kata uh, mereka tu tidur, duduk dalam gua tujuh tahun. Ada kata sepuluh tahun. Ada kata seratus tahun. Semuanya meneka-neka. Ya? Ha, tetapi sebenarnya seorang pun yang, tak tepat Allah saja yang, yang mengetahui ya. itulah mana ini contoh apa lam ta'lil ya dan sebelum tu kalau kita pergi ke ayat atas sebelum tu ada sekali lagi lam ta'lil digunakan dalam bentuk a uh, no yakni ya. li nab luahum pula. Nampak tak Linab nab luahum ya kalau saya tekan di sini? Ah nampak. Lam tu lam ta'lil juga. Ha ya. So dia asalnya ialah Uh, supaya ya. Uh, tapi dia dalam ni dia terjemahkan sebagai hendak. Uh, mungkin dalam konteks ni dia menggunakan hendak tak apa ya. Asalkan uh, makna dia itu, tidak lari. Jadi kami itu mana dia? Di depan. Nah. nah. ni. So sekarang ni lina belorahub bermakna kalimah ni adalah fa'il mudhari. Fa mudhari. Yang tadi uh, Ba'as ba'asnahum fa'il madhi. Ha, ya, sebab non di hadapan. So, dia adalah PN. Nonin non mudari'ah. Hmm. Ha, ya. Okey. Perhatikan apabila ada lam ta'lil. Jadi, uh, huruf yang terakhir kepada kalimah tu mengambil baris, di baris atas. atas. Ha, iaitu waw. Ya, waw tu mengambil baris atas. Ya, kalau saya gunakan arrow, ha, ni. dia tidak boleh panggil baris depan. Sebab kalau baris depan Bukannya supaya dah ha, Perbuatan yang sedang berlaku Yang ni ialah Supaya kami menguji mereka Ataupun Kami hendak menguji mereka tu Maknanya supaya lah ya Supaya kami menguji sama dengan Kami hendak menguji mereka Maknanya perbuatan tu belum berlaku Baru hendak ni belum berlaku lah ha, Sebab tu huruf yang terakhir tu Dia mengambil baris atas dan selepas waw tu tak ada tambahan. Waw non tidak ada, waw alih ziyadah pun tidak ada. Untuk na. Na mutariah. Dalam konteks ni, na tu ialah seorang ya sebab Allah. Ha, ya. Kata kalau ayat tu memasukkan kami tu ramai pun, hijauan dia masih sama lah. Ha, ya. Waw ni adalah huruf yang terakhir dalam uh, ini tiga huruf akar dia ya. Tiga rakat ialah ba, lam dengan yeah. waw. Ha, jadi huruf akhir itu akan mengambil baris atas bukannya baris depan sebab sebab apa? Ada yeah. li. Ha, li tu automatically kita jumpa li dengan syarat selepas tu meeting VM Modorek lah ya. Ah ha, bermakna li tu li supaya ataupun agar ataupun hendak Tidak. ataupun untuk ha, ya. ha perbuatan baru nak dilakukan. Hai. Ya. Okey, Cuba kita lihat contoh-contoh uh, lain uh, Supaya ini. Banyak dalam Quran ya. Uh, mungkin selama ni kita banyak kali ya, Kafi ni sayang kita banyak baca pun banyak kali kan ya. Taklah. Okey ya, kita ambil uh, ayat yang kedua dah bermula ada li dah. Ya, kita tengok ayat kedua kafi. Okey ya. Yaitu di mana di sini. Qaymal Leon zero. G. G. Okay, siapa boleh teka apa agak mananya Leon zero ni? Tanpa saya beritahu apa mana daripada non zero tu, siapa agak yang boleh boleh cuba? Daripada kita mengenal ya huruf-huruf yang ada dalam perkataan tu. Audi dulu, try ha. Uh, terangkan dan cuba bagaimana makna. Okay, uh, itu ialah uh, lam supaya. Lam ta'lil, iaitu lam supaya. okey. La, uh, ia itu adalah yang berdoa. Ah. Okay. La... Menunjukkan domain apa tu <tuh> Domain. Uh, lah. Dia seorang lelaki. <tuh> okay Okey, betul. Tiga uh, dia non-zero dia. Nazaroh banyak dalam Quran eh? lalu kita jumpa eh? ha, ya? apa agaknya tahu walaupun kalau saya tak beritahu apa-apa Tuan Syarhan nak tak ada clue langsung kan dah banyak kali jumpa baca kan ha. ada kaitan dengan nazar eh uh, boleh nazar tapi uh, itu makna lain. Kadang-kadang okay. uh, Quran ni walaupun tiga rakaat dia banyak makna tapi dalam konteks ni dia bukan bernazarlah. Okey. Ha. Uh. Nazir. Ha. Eh uh, okay. uh, nazir pun uh, nazir rasanya bukan uh, nazir digunakan. Ya. Yeah? Ha yeah. uh, nazir. Yang ni bermaksud dia memberi amaran. Oh. Ha. Uh. Jadi okey, uh, uh, tengok raw tetap bari atas sebab apa? Perbuatan sebab sini belum belum berlaku. Bayar tak je tak memberi amaran mana belum berlaku. Dua dia, tak boleh mengambil bari depan. Kena Leon Zero. Mana kata kita kita maaf apa kita lupa kan kita terbaca Leon Zero tu salah lah kan? Tapi kalau kita dah tahu cara ni kita tak akan baca Leon Zero dulu lah kan. Ha, kita akan sentiasa baca Leon Zero. Jadi dia memberi amaran ha, ya supaya dia memberi amaran apa ba'san syadi dan baksan ni ialah apa Baksan ni ialah a uh, balasan di yang di akhirat nanti ya ataupun uh, ke, di sini dia terjemah sebagai apa seksaan ha ya jadi syadidan dan apa Syadidan ni yang hebat yang yang dahsyat yang kuat jadi ha uh, jadi lion zero baksan syadidan dan bermakna apa supaya dia memberi amaran tentang seksian Ketikaan yang asyad. yang berat ha, yang keras dia keras dahsyat ha ya ha. Ha, itulah mana bila kita faham tahu kalimah nanti kita sebenarnya dah boleh faham baca kita baca saja dah tahu dah mana macam kita baca suara khabar kan kita terus faham ha, itulah tujuan kita belajar ni bila kita kenal nanti kita akan dapati apa saja ayat yang kita baca yang kita tak perlu tengok terjemahan dah sebab kita dah kenal dia. Okey, soalan saya ialah ya ia ni agaknya dia tu siapa? Supaya dia memberi amaran tentang sesaan yang keras atau dahsyat. Nah itu dari segi tafsir ya. Dari segi tafsir, uh, tu Uh, agaknya siapa dia tujukan kepada siapa mana Okey, ya Yang ni ditujukan kepada sebab ini adalah sambungan ayat pertama. Hmm. Ya, tengok ayat pertama. Hmm. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu wajah. Segala puji bagi Allah Al itu yang, yang, yang menurunkan, telah, menurunkan, telah, telah menurunkan ay, Atas Abadihi, ah hambanya. hambanya Siapa hambanya tu? Tok, Quran ni turunkan kepada siapa? Kepada Nabi Muhammad salam Ah salam. Nabi Muhammad Ah Jadi jadi Alkitab tu Al-Quran ya. Ah, Alkitab ni adalah objek sebab tu bawah tu mengambil berat atas tu. Ah Quran tu telah diturunkan kepada hamba. Jadi Allah turunkan Quran tu kepada Nabi Muhammad. Hmm. Dan Quran tu Allah ceritakan walam ya'an lahu nguyaja. Dan dia tidak menjadikannya tu ialah Quran tadi, ayat ni oh, cacat. Hmm. Ha ya. Yeah? Dan dia tidak menjadikan maknanya Quran yang diturunkan kepada Nabi tu perfect. Tak ada kerosakan, tak ada kecacatan, tak ada kekurangan. Lepas tu Allah nak sambung menceritakan Quran tu ialah qayman qayman maknanya uh, satu kitab yang yang perfect lah. yang te, yang apa bagus yang sentiasa benar dia tak ada cacat liun zirobatnya supaya dia supaya memberi memperi amaran memperi jadi amaran. maknanya supaya kitab yang Allah turun kepada Nabi Muhammad tu, jadi Nabi Muhammad gunakan al-Quran tu untuk beri amaran tentang Seksaan Apa yang, yang di, dahsyat. Ya, yeah. di dalam Quran tu banyak ada cerita kita tentang seksaan-seksaan ya yang dahsyat di di pada masya. Kata so, dia tu menunjuk pada Nabi. Nabi. Okay. Ha. Dia soal yang kita hua tadi, Tommy tu menunjuk pada Nabi lah. Okay. Sebab dia dia sebab tu digunakan. Ya. Ha. Okay. Ha, itu ya contohnya bila kita mengenai nanti kita boleh apply dalam pembacaan kita. Tapi kalau kita tak belajar tu, kita baca ni memang tak boleh lah. Sebab kita tak tahu ujung pangkal yang kita ya. Ha. So bila kita belajar mengenai tadi, apa yang kita belajar nanti sebut apply. Okey, dalam modul pertama kita ada belajar tentang isim makrifah. Ingat tak? Ingat. Ingat ya. Okey, cuba tengok di dalam ni mana a uh, isim ma'rifah. Dan terangkan macam mana kita mengenal isim ma'rifah. Hmm. Halimatun. Ah, uh, Halimatun mana? Dah tak nampak gambar dah. Eh hey, ustaz kita ada ya ustaz tak payah tanyalah dia memang <laughs> ha, ha. dia dah memang ha, mengajar bahasa Arab ya tak boleh lah tak kira orang kata ha takkan nak tanya dia mana isi makrifah pula ya ha tu tak ada ah okay. ha, okey no uh, ha, audi lah senang ha, hmm. ha. apa kata isi makrifah kita belajar dalam okay. modul okay. satu. Kalimah tu mula dia tu islam. ada alilam ta'rifah. Ta'rifah. Okey dan dia ada dua tanda. Satu alilam ta'rifah huruf yang hujung dia tak ada tanwin. Okey. Ah ha, tu okey. So mana dalam sini yang mana? Dalam ayat Al kita. Ah ha, betul. Yang nilah. Kan? Dalam kita. Ah ha, tu yang kita dah belajar dulu. Jadi bila apa yang kita belajar tu, kita bila baca Quran kita apply applykan dia. Eh. Ah. Ha. Al-kitaban dia ada alif lam ta'rifah bah tak ada tanwin itu tanda dia isim ma'rifah. Ma nah lepas tu alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh? alhamdulillah sama juga sama. Ini pun apa isim ma'rifah juga. Okay. Alhamdulillah sama dia ada alif lam ta'rifah kemudian uh, dal tu tidak bertanwin. Okay. Cuma sekarang ni beza dal bari depan dengan ba bari atas. Apa ke beza dia? Hmm dengan tanda yang dua beza tu apakah uh, kontak dia uh, dia marfok ke majro ke mansuk ke ah uh, betul jadi alhamdulillah irok dia apa marfok marfok uh, kita dah belajar dulu ya uh, bahagian hmm. satu ya uh, bahagian iaitu kita belajar ciri-ciri irok -ciri dia marfok mansuk dengan majro kan hmm. Okay, so bila marfong kita kata apa dulu dalam uh, dalam modul satu dia adalah subjek ah uh, dia subjek, subjek. maknanya subjek tu uh, subjek ni ada dua ya satu pelaku satu dia uh, subjek uh, perkara utama uh, dalam konteks ni, dia adalah subjek perkara utama alhamdulillah buk uh, dia bukannya pelaku pelaku um, pelaku pada perbuatan okay. tapi dia adalah subjek meter Alhamdulillah segala pujian mana dia lah perkara utama dalam cerita tu dalam ayat tu ha, sebab tu dia kena mengambil marfu dia tak boleh mengambil uh, okay. maksud, tak boleh mengambil majru oh dia punya tanda dia huruf akhir berbaris dari hadapan rupahir. menunjukkan status dia marfu ha, subjek mesti marfu Okey, Alkitabah kenapa dia bawa dari atas? mansuk. Ah ha, dia jadi mansuk sebab apa? Sebab dia objek. Objek kepada apa? Objek kepada Biasanya bila kita itu. ni projek uh, objek kepada apa mesti objek kepada perbuatan Perbuatan, perbuatan hmm. tu yang anzala tu. Ah ha, betul. Jadi anzala ni telah menurunkan. Kan? Jadi telah menurunkan mesti dia ada benda yang diturunkan. Apa yang ni, diturunkan kan? tu ialah al, -Qitabah. al -Qitabah. Ha, jadi Alkitab tu lah yang diturunkan. Siapa yang diturunkan tu Allah ni. Hmm. Ya, jadi segala puji bagi Allah. Al-Ladhi tu mana dia yang telah menurunkan. Allah ni ke atas. Ke atas. Abadihi ialah hambanya. Hambanya. Ha, Alkitab iaitu Al Quran. Ha, ya. So bila kita kenal nanti kita boleh menterjemahkan. Tak payah tengok terjemahan pun kita dah. Ya, boleh menterjemahkan satu-satu tu. Dan bila kita membaca, kita akan terus bawa sekali makna dia. itu yang saya maksudkan membaca Al-Quran dengan memahami itu. Tapi dengan syaratnya, kena kenal kalimah-kalimah itu. Kalau tak kenal, tak boleh. Jadi peratusan orang kita di Malaysia ni Melayu Islam, uh, mengenal ni sangat-sangat rendah. Ya, masih lagi below 10%. Ya, manakala kita ambil 10 orang sekarang, yang kita tanya dia masih uh, yang boleh jawab macam ni hanya mungkin satu ataupun uh, tak sampai dua orang pun mungkin seorang saja yang boleh uh, beritahu apakah kalimah-kalimah ni mana dia dan menterjemahkan keseluruhan ayat tu masih lagi ya masih lagi rendah peratusan sebab tu kita harapkan um, uh, YBK ni jadi nanti jadi penggerak dia ya ha, ni tuan-tuan dan puan-puan semua dalam ni ini bakal-bakal penggeraklah ni di apa Uh, diketuai oleh Tuan Syarhan kita dan Syed, Ustaz Saiful kita lah. Ha, uh, ya? Uh, maknanya proses itu bukanlah tiba-tiba tak ada. Ya? Dia makan masa saya tahu. Uh, mungkin lima tahun dari sekarang. Orang Kelana Jaya ni uh, dengan usaha YBK ni besok kita interview je 10 orang oh, semua boleh. Uh, itu yang ya. Uh, itu baru kita dapati uh, uh, masyarakat akan memudayakan Isikan doa Quran tu dalam kehidupan Tapi kalau dia tak kenal, dia tak boleh Dia jauh lagi Quran tu dengan kita Macam mana agaknya Kalau kita ni orang Al-Qasam Palestin apa, nak jemput kita Memang tak boleh punya Ya, yeah? Al-Qasam tu Dia hafal, dia apa, dia uh, Khatam Dia hafal 30 juzuk tu Dia mahayatinya yeah? ni tu dia boleh jadi Al-Qasam, ya, yeah? kita ni jauh Memang tak layak langsung Ya, yeah? ya okey okay. tadi kita nak apa? Kita nak berkongsikan tentang lam taklil saja. Ha ya. Yeah? So banyak apa kita akan dapati uh, bila kita membaca kita boleh apply apabila kita sudah kenal ya. Yeah? Okay. Cuba saya tunjukkan beberapa contoh lain. Al-Kafi saja. Ya, yeah? kita balik kepada kotak tadi. Ya, yeah? uh, yang satu tadi ialah daripada Leon Zero. Kita balik ya, kita ambil artikel. Okey, okey, dan yang keduanya kita uh, apa? Kita tunjuk dalam ayat yang ke tujuh tadi linab luwakum. Uh, saya nak kotakkan dia. Linab uh, sorry linab luwahu pun lam ta'lil juga. Okay. Ha, uh, lepas tu Uh, sekali lagi tadi lina lama kan Jadi saya cuba gunakan kotak yang ada ni boleh tak gunakan balik uh, tak payah buat kotak baru ha, boleh ya Ah ha. lina lama semua tu lam ta'lil dah dan dia punya uh, konsep dia sama je bila lam ta'lil Kalimat selepasnya mesti fa'il mudhari' mansub ya mesti PN modore yang mansub sama ada ada objek ataupun tidak ada objek tetapi PN modore dia mesti mansub yang ini tidak ada objek ya kalau yang ni tadi ada objek yang 620 tu dia ada objek dia sekali nah, ini ya turun ke sikit Ini kotak ni balik. Yang ni dia ada sorry. Dia ada objek dia. Mana objek dia? Home lah. Home ya. Okay. Yang pertama tadi apa? Ada objek tak? Leon Zero tadi ada objek tak? Objek ada tapi berasingan. Okay. Leon Zero ada juga objek dia tapi objek dia tidak sekali dengan Leon Zero. Ya, tapi objek dia berasingan. Ingat tak kita tadi kata linak Buddha Allah. Kan? Linak Buddha Allah tu Allah tu berasingan sebagai objek. Begitu juga di sini. Ha, ya? Objek kepada Leon Zero tu apa dia? Baksan. Ha, ini objek dia lah. Sebab tu lah Baksan tu mengambil bari atas. Sim tu bari atas. Dia, dia masuk. Ah ha, dia jadi objek kepada Leon Zero. Tapi dia berasingan. So bila asingan dia tak digunakan sebagai domia. Dia memang kalimah tu sendirilah pasal pasal seksaan. Kalau nak jadi domain dia akan jadi apa? Ah ha, dia juga muzakar hu juga lah. Ha, kalau nak tukar bahasan tu kepada nyeng dia akan jadi liun zirahu. Ha. Macam tadi li, li nak budallah ha kan dia nak mudallah ha kepada atas sebab dia maksud so, kerja. yang ni Leon, uh, lion zero bat san bezanya apa sebab Allah adalah isi ma'rifah jadi ha tak ada bagi atas uh, tanwin okey okay. So, yang ni dia tak ada alilam tarifah dia nakirah okay. ha, dia ada tanwin Nah, yang uh, uh, makrifah dia tak ada tanwin lah. Ha, kalau ada ma'rifah makrifah dia tak ada tanwin jadi baksa saja. So, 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 so. Al baksa. Okey. Boleh ya kita ikut pelan-pelan sikit-sikit -pelan, ya? tak apa. Lama-lama bila kita kumpul-kumpulkan nanti uh, kita akan dapati uh, ya uh, apa yang kita belajar tu dia semua boleh apply dalam ya ayat-ayat al-Quran. Kita ambil contoh sikit-sikit je untuk macam mana nak menggunakan pakainya dalam uh, ya ayat-ayat dan kalimah al-Quran. Ada soalan apa-apa sebelum kita tutup? Ya, doktor dia, dia lah Kalau contoh dia buat nampaklah Dia punya ah, yes. Dia punya ah. aplikasi dia punya, Walaupun masih awal Sebenarnya masih awal Sebab kita banyak lagi tak belajar Tapi sekurang-kurangnya Apa yang kita belajar sendiri Kita masuk apply ya, Barulah kita nampak Apa Apa tujuan kita belajar tu Ya, Akhirnya kita nak memahami Ayat Quran ni Facebook ni uh, Saya minta maaf Sebenarnya korang ni Kalau kita dah follow ni Dia sebenarnya mudah Ya yeah, sebenarnya dia mudah Dia masih Dia masih kira, Dia ada better Dia ada yeah. sebab Kita faham yeah. dia punya Korak pattern tu yeah. Kita boleh Faham dia. Yeah. Ha, lah. yeah. macam kita suka so khabar kan Kita automatik tak ada dah fikir-fikir Dia automatik je Besok pun sama juga lah Bila kita dah apply Kita dah main Kita baca tu straight away mana mana tu akan Ikut sekali dengan dalam pembacaan kita tu Okey. Ah uh, so bagaimana kalau kita apa uh, kita bertanyakan tentang isim ma'rifah tadi, yang pertama tadi al-kitabah ya. Yeah. Lepas tu alhamdu tadi dan kalau kita teruskan pada ayat lain tu kita akan dapati pun uh, Ini ni pun samalah. lah uh, ni pun isim ma'rifah lah. Ah uh, al-mu'minina kemudian afsalihati Al ah uh, dia isim ma'rifah ya. Yeah dia cuma bezanya dalam dalam tu kita belum terang secara detail eh, tapi contoh-contoh eh, mungkin tak apalah kita tak uh, membezakan muzakkar uh, dengan muannas lagi ya uh, yang ni sebenarnya muzakkar yang ni muzakkar dari segi jantina tapi yang ni ialah muannas uh, dia bila ada penambahan hujung dia alif ta tu dia menunjukkan kalimah yang muannas Jamak dan mu'annas. Ha. Yang itu sebagai contoh. Ya. Ha, beberapa isim marifah yang kita dah belajar dalam dalam tajuk satu tu. Bila kita belajar dalam Quran. Ha, dia sepatutnya uh, kita boleh dah belajar mengenal. Okey. Kita dah sampai pukul 2. K ingat kita boleh berhenti di sini dulu. Dan kita akan sambung Minggu Harapan. اعوذ okay. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارحمنا بالقران واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا ورزقنا تلاوته انا الليل وطروق النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين كده سامبون دنجن دعاء انتو كوان فلسطين اللهم عز الاسلام والمسلمين وانصرنا والمجاهدين في فلسطين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرنا والمجاهدين في فلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصرنا والمجاهدين في فلسطين. اللهم إنا نجعلك في نخور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم. وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قخار يا قخار يا جبار يا منتقم يا الله اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا حازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم اهزمهم وانصرنا عليهم اهزمهم وانصرنا عليهم, اهزمهم وانصرنا عليهم, اهزمهم وانصرنا عليهم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم